Assalamualaikum, salam bahagia. Adik kakak, pakcik, makcik, pak wah, mak wah, pak lom, pak lom, pak ngah, mak ngah, tok dan cik dan semua ada tengok lame kecek taning. Hari ni yang nak kecek berkenaan dengan orang kampung pun sudah berani weh. Berani makna bantah apa yang demo tak suka. Deh, ni nak ayat cerita halambok. Deh, ada demo nak pergi putuh, nak ambil batu. Di Kampung Lambok dan akan menyebabkan rosaklah bukit di Lambok tu. Jadi kita tengok makna rakyat sebulat suara. Orang Kampung Lambok dan kampung-kampung berhampiran hak akan terjejahlah kerana nak buat nak pergi buat apa nak pergi bang batu di situ tu deh. Tanah tu di Bukit Lambok dan boleh hadi kena bukit mau saya alik kedai abak ni juga. Sebab apa? Ya bukit hak tu lah. Ya nak gomoh balik ni. Gomoh balik ni ni. Ya pergi siapa kot tanah lah. Boleh hadi. Siapa kot tanah saya. Saya buat doi kot di sana. Kampung Lambok adalah kampung hak paling molek. Antara kampung hak paling molek sekali. Kerana ya duduk celah bukit. Kampung hak molek sekali lah. Kampung situ tu deh, saya pergi dah banyak kali, ada anak beranak kat tu deh. Kampung Lambok luar ni, Kampung Lambok dalam pun ada anak beranak saya berlaku kat kawasan tu deh. Kita tengok, kita pergi kalau pergi kat Kampung Lambok tu sejuk rasa. Ada air cara, air bersih, ada kampung tak punuh lagi. Dia masuk ni, punuh selalu dah. Habis punuh. Carok-carok air-air tu tak usah kira apa sekarang lah. Pakai habis lalu dah. Dengan tu saya dan sepertilah ramai orang Lambok tu mana tak sokong hak pasal ni, hak munah ni. Buat pasal lain. Buat pembangunan pasal lain. Pada pembangunan ni deh. Ya kena tanya rakyat dulu, kita tanya rakyat dulu. Tanya orang nak dah pasal ni. Tak boleh kepada kapitalis, tak boleh kepada naitun saja. Mana dia menung hidup kaya dok itu nak teruk. Faham? Kaya pula wak munah tamacat, wak munah alas kita. Ni tak ada beda. Jadi nak keuntungan yang sedikit yang merosakkan bagi banyak ke keseluruhan akan jadi masalah rosak belaka. Tu jadi pas saya berterima kasih kepada orang lama dan tengok dia mau berani. Sejak pemuda-pemudi, pemuda harapan bangsa, pemudi tiada negara di Tubik Belarok deh. Tubik Belarok hari raya tunjuk budaya pakai baju Melayu deh. Orang Jantan pakai baju Melayu, orang Tino pakai baju kurung. Alhamdulillah orang kampung pun berani kecek. Saya tengok deh. Tengok deh orang kampung berani kecek. Alhamdulillah. Ni nak tunjuk orang Tino. Orang Tino kita deh. Berani tubik kecek dah. Royak kata wakpo dia mahu tak say gitu-gitu-gitu. Mari kita dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita mahir. Kena dah. Tapi kita nak mahir tengok pun tak tahu. Wang wang ni buka kata kata itu, yang kata apa? Dengan pula orang itu ni. Baru kan ini kan ini. Oh tengok deh, yang kata buka, buka ni yang batu, batu kau boleh tahu dok. Kau biar ko, yang ada. Batu lagi, batu, soalnya,
lepas kita tengok ai makan ini. Saudara-saudari semua deh, kita kena berani serupa dengan makcik ni, serupa dengan kak ni deh, lah ni benda hak tak betul kita kena kecek. Kalau tak kecek dia akan jadi masalah, akan bawa masalah kepada kita. Ning dengan tu kita tak usah takut lah ning deh, sebab ni bukan saya benda hak tak molek, benda hak mana boleh kita buat dalam undang-undang KJR, dalam perlembaga erat sama nun gapo pun tak ada gapo. Jadi tak usah takut. Dan kalau sore tak leh lah, tapi kalau kita beramai-ramai pakak gapo belako pakak tubik macam tu, tak ada apa lah. Dia mau nak igak pakak nak igak. Des gok naro pun tak cukup, gok jabat pun tak leh nak boh. Nak gi boh mano? Ha yo kena gitu. Deh, inilah kita kata kalau benda-benda pakak tubik kecek belako. Pakak tubik kecek belako. Dia masuk go sore kita pakai lagi masuk go belako. Dek. Ha, sekat tu ada kakak semua. Terima kasih kerana menonton. Sekian, wassalam.